puta, con la bomba así de la bomba. Hey, join aku, join aku. Acap, acap, join aku cap. Okay. SMG, SDMY, 10. SMG pun boleh lah. Kesian diorang, kesian diorang. Mahat chicken. Don't play top. Aziz, jangan minta. Oi. Okay, ya, sure, sure, sure. Double kill. Awesome. Okay. Aku turun. Oh, oh, oh. Aku dekat depan. Tak, aku dekat metro. SMG lawan dengan HK memang kalah lah aku, bodoh. Okay, SMG lawan SMG. Sekarang. Okay. Ada satu clan. Ada kawan kosong nak main ketuk ah. Ya, yeah. Dua clan. Ya, yeah, ya. Yeah. Tak pusing ni. Aku nak kunci. Double kill. Ya, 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 cak. Aku senang seorang ni. Okay. Okay, bawah, bawah. Okay, aku memang aku on the way bawah ni. Agak ajak sini. Bila-bila. Muk, main hide. Bud, abu. Tinggi lu, bu. Gue jadi lagi pedo. Silahkan. Azam, masuk Azam. Ajak Azam masuk. Bye. Dekat tak ajak. Aku nak buat masuk yang hitik aku kan. Aku tak tahu nak guna. Tak guna skill. Hah? Tak lah. Atas lah. Aku nak upload video lah tapi lambat. Jap, jap, jap. Tak ada atas tak boleh hidup lah diorang. Awesome. Aku pun. Double kill. Awesome. Grand kill. Headshot. Awesome. Awesome. Yeah, come here. Yeah, baby, yeah. Awesome. Fire in the hole. Eee. Aku nak kill kill bagi deko ni. Fire in the hole. Dengki kill aku. Aku nak sniper ni. Yahoo, double kill. Ultra kill. Awesome. Awesome. Black shot. Awesome. Nine. Okay. Pick. Lima pun lima Mbps kalau betul kan dengan laju internet. Ya, atas dia, atas. Ya. Black. Awesome.
Kill. Awesome. Bye-bye. Awesome. Massive kill. Headshot. Wait. Awesome. No. Awesome.